syukur alhamdulillah Biasat 3D yakni satelit yang ke-8 bagi negara telah selamat dilancarkan. Ini adalah satu perkembangan yang bukan saja bersejarah tapi sangat penting kepada usaha kita menjayakan sepenuhnya pelan digital negara atau My Digital dan jangkaan liputan yang boleh mencapai 97% di bawah program jendela 1 yang menghubungkan kawasan-kawasan berpenduduk dengan menggunakan kaedah jaringan gentian optik. Nah, teknologi satelit yang sedia ada memberikan perkhidmatan jalur lebar, kapasiti yang rendah, speed yang rendah. Kebanyakannya semuanya kurang daripada 10 megabit per second. MESAT 3D berkeupayaan memberikan perkhidmatan jalur lebar di kawasan yang saya maksudkan tadi antara 35 megabit per second hingga ke 100 megabit per second. Mereka berada di kawasan pendalaman pun dapat menggunakan aplikasi dan juga experience yang sama dengan apa yang terima di bandar-bandar lah. Ini satu perkembangan yang sangat baik. Macam sekarang mereka menggunakan basic saja.